The best of one kembali untuk Homeboyz menentang Madness Esports. Satu mata diperlukan lagi untuk kedua pasukan. Mata yang cukup penting untuk Homeboyz dan juga Madness dapatkan. Benar sekali, pasukan Homeboyz berada di pasukan berwarna biru, manakala Madness Esports akan berada di pasukan berwarna merah. Sebentar tadi awak ada mengatakan pasal ye-ye-ye. Apakah yang awak ingin katakan tersebut? Okey, pasal ye-ye-ye ni, saya dah lama nak tengok dia menggunakan Cho di MPL. Dan Cho yang digunakan oleh ye-ye-ye ini bukan Cho yang biasa-biasa. Mungkin. Sebab selama ni memang ini adalah hero signature dia. Dia menggunakan hero Cho, bermain dengan itemization damage dan tak ramai yang mampu maupun berani untuk menggunakan Cho damage di MPL. Sebab kita tahu sangat-sangat susah walaupun hero ni ada mobility yang tinggi, tapi disebabkan tugasnya untuk melakukan pick off di bahagian backline, ianya sebuah tugasan yang berat sekiranya dia tak mampu untuk bertahan dengan lama. Namun saya nak lihat adakah dengan kemampuan ye-ye-ye yang sentiasa maupun boleh saya katakan cukup selesa menggunakan strategi ini, boleh ataupun tidak dia deliver tugas dia sebaik mungkin dalam perlawanan kali ini. Ya, benda itu pun telah diterjemahkan dengan emblem Antandon beliau memberikan fokus kepada movement speed dan juga physical penetration ke arah pasukan pihak lawan. Begitu juga dengan Maima dan juga Warlord. Penetration daripada sudut fizikal mahupun magical yang akan diberikan keutamaan. Sebab pasal keutamaan, lihat bagaimana pasukan Homeboyz memberikan keutamaan dekat bahagian gold lane, membenarkan Anip untuk mendapatkan free farming dan juga memberikan tekanan kepada Zaf sebentar tadi. Itulah senjata mereka. Jadi tidak mahu lagi perkara yang sama di perlawanan kedua terjadi sekali lagi. Mali cuba untuk dapatkan bagian belakang Zaf, terpaksa guna flicker. Sekarang ini Phantom Execution terkena kepada Zaf. Mungkin akan dikorbankan, bukan lagi mungkin. Puncher yang akan mengorbankan satu gold lane daripada pasukan Madness Esports. Satu rotasi yang berjaya dilakukan. Sonic pun agak sedikit terlambat. Set pakaian yang telah dibuat kepada Sempat. Split-split juga dipakai. Tapi mungkin Sempat akan dikorbankan. Tapi mungkinnya tidak. Sebab Sonic sekarang tengah fokus kepada Turtle. Bukan lagi Turtle yang diberikan sayang langsung oleh Chibi. Sebentar tadi Sempat hampir dikorbankan. Dan satu at present rest. Chibi fokus kepada pengambilan purple buff. Tetapi dicuri balik oleh Maima. Ya, Amin, berbalas pencurian yang telah dilakukan oleh kedua-dua pasukan, di mana first blood yang telah dimiliki oleh pasukan Homeboyz dicuri balik oleh pasukan Madness, di mana dekat bahagian tengah sebentar tadi Maima berjaya untuk mendapatkan kill ke atas Warlord seawal-awal 2 minit yang pertama. Battle of the Mages ketika ini dimenangi oleh Maima, tetapi secara keseluruhannya bakal kita saksikan di antara Valentina dan juga Farsa ini. Ya, kalau ikut kepada teori saya tadi, bahagian map control ataupun maafkan saya, river control sebenarnya yang paling penting. Tapi Maima, kawan yang sangat rendah, tapi dibalas kembali dengan pedestrian strike. Ye-ye-ye, diangkat namun damage tak cukup. Perbosa telah pun melarikan diri tanpa sebarang nyawa yang banyak telah dikurangkan. Namun sekarang ni Walot telah pun terkena taunt daripada Concussive Blast sebentar tadi. Tapi apapun, maafkan saya, bukan Concussive Blast, Energy Eruption telah dibuat oleh Sonic sebentar tadi. Tetapi kita lihat pertempuran di antara kedua-dua jungler, antara Homeboyz dan juga Madness. Sonic terpaksa untuk berundur. Energy Eruption telah pun digunapakai oleh Sonic sebentar tadi untuk mendapatkan sedikit attack speed daripada Tribution tersebut. Okay, Turtle yang seterusnya akan dihidupkan dalam 40 saat lagi. Dan pasukan Homeboyz ketika ini akan melakukan clearing wave mereka terlebih dahulu dan juga akan melakukan rotasi dekat bahagian bawah untuk bersiap sedia melakukan sedikit banyak serangan ke atas Turtle ini. Namun begitu, lihat Barbossa juga meniru pergerakan pasukan Madness Esports. Mereka tahu juga di mana Turtle yang seterusnya ini cukup crucial untuk kedua-dua pasukan. Bukan itu sahaja, malah pada saat ini Chibi yang menggunakan Lancelot selaku jungle. Perlu untuk ingat, Lancelot dengan itemization tankiness, dengan adanya Demon Slayer, dia seharusnya memanfaatkan, malah memaksimalkan penggunaan strategi ini untuk mendapatkan objektif. Tapi setakat ini belum lagi ada Turtle dimiliki oleh Homeboyz. Turtle yang perlu diambil. Warlord mencuri Nominum Blast. Jadi Turtle yang diambil oleh pasukan Homeboyz mungkin perlu untuk lebih berhati-hati. Bayi Nominum Blast sekarang tidak boleh Warlord. Terkena bergerak seorang. Sonic sekarang ini Blast di duet daripada Anep. Hujan peluru tidak bergerak kepada sesiapa. Sonic tidak pun dikorbankan. Namun Turtle sempat diambil oleh pasukan Madness. Sekali lagi menggagalkan harapan. Namun kita lihat sempat pelik ke depan. Dia cuba rapatkan seorang pemain dan Mali ditumbangkan oleh Warlord. Bagaimana seseorang itu dah dijatuhkan tapi sempat juga untuk mendapatkan Turtle tersebut. Saya masih lagi tak boleh nak komprehend perkara tersebut. Namun begitu, walaupun Turtle yang telah didapatkan oleh pasukan Madness, namun Homeboyz mendapatkan kutipan kill dengan lebih banyak untuk stabilkan
team fight tersebut supaya taklah dimenangi sepenuhnya oleh Magnus Esports. Ya, tapi kalau dilihat daripada sudut gol, tak banyak beza. Kenapa? Disebabkan goal difference ini berjaya untuk dirapatkan oleh Ye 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 yang berjaya untuk mendapatkan gold plating di bahagian atas, sementara Turtle dimulakan oleh pasukan Homeboy sebentar tadi walaupun berjaya juga untuk dapatkan oleh pasukan Magnus. Jadi saya boleh kata dua sumber kewangan yang berjaya untuk dihasilkan oleh Magnus sebentar tadi, tapi kali ini satu pick off yang cuba untuk dilaksanakan namun sempat masih lagi berjaya untuk bertahan. Tak mengapa kerana itu adalah glue, kerana dia memang sangat-sangat susah untuk ditumpangkan dan fokusnya hanyalah untuk cuba mendapatkan menara oleh Ye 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 dan juga Maima. Wow, Mali dia dah sedar sekarang ni Wallot tak ada nombor 16. Ye Ye dalam keadaan yang bahaya, dia tak ada ketahanan yang tinggi tapi flicker masih lagi ada dan dia dikorbankan dengan kepungan yang dibuat oleh Chibi. Tapi dalam kesempatan yang sama, Maima bijak, dia tak selamatkan rakan pasukannya, dia nakkan objektif. Satu tarik telah terjatuh di bahagian bottom lane. Sepatutnya rakan dia boleh selamat kalau flicker itu melepasi tembok tersebut, akan tetapi sepandai-pandai Ye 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 melompat, akhirnya jatuh. Di tembok juga. Akhirnya jatuh ke tangan pasukan Homeboy sekarang ini Barbosa. Barbosa belajar duet. Sekarang terkena kepada seorang pemain setelah pun terkena stun Mali di bagian belakang. Zaf terdedah, tertinggal di dalam sempat tersebut dan dikorbankan. Chibi melarikan diri. Pengejaran dibuat tetapi saya dapat rasakan satu trade yang tidak begitu baik. Tarik hilang di bagian top lane untuk pasukan Homeboy. Chibi sekarang ini energy eruption ditarik semula. Dan dengan dia telah balik, ini peluang besar untuk Magnus Esports dapatkan turtle. Tiga turtle untuk Magnus. Kita baru cerita tadi, Chibi Turtle Mania tertinggi dalam MPR Malaysia. Oh, saya ingatkan dia nak main-main dengan Chibi sebab saya selalu kena macam tu juga. Tapi rupanya dia nak tahan minion sebenarnya. Kita kena husnuzon kadang-kadang dengan pemain-pemain ini. Tapi yang penting, untuk trade seperti yang diperkatakan oleh Mars, baru satu menara berjaya untuk dimiliki oleh pasukan Homeboy. Sedangkan mereka sudah pun melepaskan tiga turtle, dua menara. Pekis yang cukup-cukup untung untuk pasukan Magnus. Namun, berita baiknya adalah jarak daripada goal difference tak terlalu jauh. Namun, juga berita baik yang lebih menggembirakan adalah Anip, pemain yang terkaya dalam permainan ini dengan 5,500, diikuti di tempat kedua 4,800 saja oleh Zaf. Oh, Barrier Strike Maima sekarang ini telah pun dibatalkan. Biasi duel yang cantik daripada Anip. Masuk ke bagian tengah tersebut, mengorbankan Maima. Tiada lagi high ground-nya, tak boleh nak buka. Barrier Strike itu dengan begitu lama. Namun, ye ye ye, cari mangsa. Dia tak boleh tahan defense-kan lama Anip. Mendapatkan korban yang kedua untuk pasukan Homeboys. 7 berbalas dengan 3. Namun lihat kesempatan yang diambil oleh Zaf. Satu lagi menara dijatuhkan. Bijak Magnus Esports mencuri satu persatu objektif daripada Homeboys. Dan keadaan kembali stabil semula untuk kedua-dua pasukan. Tiada lagi mana-mana pasukan yang mendominasi sepenuhnya daripada sudut kutipan gol. Menunjukkan begitu rapat, begitu sengit kedua-dua pasukan ini memberikan saingan antara satu sama lain. Dan sebentar tadi, ye ye ye, gerakan yang agak memaksa bagi pendapat saya untuk pergi ke hadapan clearkan minion, terpaksa mengkorbankan diri beliau kerana kita tahu ini merupakan damage Chow. Tak boleh nak withstand damage dengan begitu banyak sekali. Ya, saya suka bahawa awak tengok yang bau gold difference di antara dua pasukan ini sengit. Tapi sebenarnya daripada gold ranking kita boleh saksikan Anip dengan 6,500 diikuti oleh Zaf dengan 5,900, agak jauh. Begitu juga dengan Chibi yang 5,300, Sonic baru 4,600. Jungler dan juga gold laner untuk pasukan Magnus sekarang ni berada dalam satu kedudukan yang cukup-cukup sulit. Yang menang sebenarnya boleh saya katakan sebenarnya hanyalah Maima berhadapan dengan Warlock saja. Oh, satu perkara yang baik, sempat agak terlalu awal cuba untuk membuka map bagi kawasan lot tersebut. Tapi kesempatan ini boleh digunakan oleh Homeboys untuk lakukan split pushing. Satu tarik didapatkan Chibi ke bahagian belakang, tangkap Sonic Mali. Target yang cukup keras untuk didapatkan Warlord. Dapatkan satu ataupun dua pemain daripada Magnus Esports. Blazer 2 kaya-kaya sempat untuk melarikan diri. Mali masih lagi menahan sekali betul damage. Wacas Mali dikorbankan bersama dengan Sonic. Mega kill untuk Anep dan juga di bagian bawah Chibi. Kejar ye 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 sampai ke lubang cacing. Homeboys jatuhkan tiga orang pemain, membuka pintu seluas-luas alam untuk mendapatkan lot. Ujian harus saya berikan kepada Warlock sebentar tadi. Outplay yang dilakukan oleh beliau, kalau anda sempat lihat ataupun tidak, di mana dia bukan mendas habis sebelum Maima. Maima dapatkan Anep. Keadaan yang cukup genting sebenarnya Anep untuk hidup, untuk dapatkan maksimalkan penggunaan lot ini. Tapi dia telah dikorbankan.
lihat bagaimana again outplay daripada Maima pula. Di mana first outplay daripada Warlock tadi, dia buka nombor 16. Dan nombor 16 itu sempat digunakan sebab dia flicker ke belakang daripada dikenakan stun oleh Ye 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 ataupun energy eruption daripada Sonic, menyebabkan Sonic dan juga Ye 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 yang terperangkap di dalam nombor 16 tersebut. Dan diikuti pula, dibalas semula oleh Maima outplay yang dikenakan ke atas Arnib sebentar tadi dengan penggunaan Feather Extract tepat memberikan kematian pertama kepada Cloud tersebut. Dan sekarang ini sempat Pat, sebuah ketinggi dan display tersebut akan memberikan kesukaran sikit pada Sonic untuk melarikan diri. Tapi kita lihat di bagian belakang pula, itu dia terkena sepakan. CB terkena tetapi tidak mampu untuk mengorbankannya. Sonic menjadi mangsa pertama. Mali tidak boleh untuk melarikan diri. Double kill untuk CB sekarang ini. Cuba untuk kehadapan. Lord masih lagi utuh berdiri. Tiga orang berbaki. Tiada siapa yang boleh menahan damage dengan lama. Ye pun fokus kepada pengurangan item damage ataupun damage. Lihat bagaimana Maima dibatalkan Feather Extract tersebut dengan hanya satu batu saja dilontarkan. Maima, tetapi kita lihat punchnya digunakan oleh CB. Menyerap damage yang banyak daripada Zaf. Lord telah pun disatukan. Kehadapan tapi tembakan tersalah Anep Lazik Duet untuk berikan kepada pasukan Madness Esport. Tapi tiada lagi kill yang berlebihan berlaku. Hanya satu Innovator Turret saja dijatuhkan di bagian top lane untuk pasukan Homeboys. Pasukan Homeboys, mereka tahu mereka ada kekuatan dengan adanya Lord tersebut, tapi mereka tak memaksa diri mereka untuk mengambil lebih daripada apa yang perlu, iaitu Inhibitor Turret dekat bahagian atas. Manakala untuk pasukan Madness Esport, mereka cuba untuk cari ruang counter inisiasi dengan penggunaan Shumpo, dengan penggunaan Jikundo daripada Yeye sebentar tadi. Akan tetapi walaupun terkena stun, namun begitu ultimate-nya tidak terkena kepada sasaran yang tepat, di mana beliau menghantar Homeboys pulang pula instead of menghantar pasukan Homeboys ke arah Madness tersendiri ketika ini. Lihat damage daripada Barbossa. Bukan damage daripada Barbossa, tapi damage yang diterima oleh Barbossa sangat memerikan daripada Zaf sendiri. Dengan ada Weapon Master, saya pasti setiap itemnya sangat-sangat memerikan. Chibi menjumpai Mali sekarang Barbossa. Mali cuba duduk ke belakang. Banyak kali sekarang ini Mali out position sebenarnya, kehadapan sangat dan dia mudah untuk dikorbankan bersama dengan Sonic. Jadi perkara tersebut tidak boleh diulang lagi sekarang ini sebab saat sangat penting untuk mereka pertahankan. Bila-bila masa saja Homeboys boleh habiskan game Sunfrost. Ya, memang mereka boleh saja untuk tamatkan permainan ini, tapi mereka sekarang ini cuba sedaya upaya untuk bertindak disiplin. CB dekat bahagian hadapan, walaupun ada Mali, dia takkan takut kerana dia ada saja mobiliti yang tinggi untuk bergerak menghampiri rakas pasukan yang sudah pun bersiap sendiri di bahagian Lord yang bakal muncul. Enhance Lord ataupun Harmonia Lord yang bakal memberikan mereka kelebihan dengan cukup-cukup besar sekiranya didapatkan. Namun dalam waktu yang sama, Madness, saya kira mereka akan cuba untuk bergerak masuk tapi dah terlambat, takkan sempat. Walaupun ada pergerakan yang ingin dilakukan, Sonic terpaksa melakukan pusingan kembali ke bahagian base. Ya, sepatutnya pasukan Madness tak patut kontes slot tersebut kerana mereka adanya kepercayaan untuk melakukan pertahanan high ground defense daripada Farsa, nombor 16 daripada Mali. Kalau mereka berjaya untuk melaksanakan kombinasi tersebut dengan sempurna, mereka boleh menahan base mereka daripada ditumbangkan oleh pasukan Homeboys. Malah mungkin boleh melakukan counter inisiasi. Akan tetapi, pasukan Homeboys, pasukan yang begitu berpengalaman, mereka cukup pintar untuk menidakkan perkara tersebut daripada berlaku dengan gerakan kiting mereka tersendiri. Ya, benar. Dan di mana kiting perlu dilakukan terhadap pasukan Magnus Esport menggunakan segala bentuk yang ada untuk pertahankan mereka punya base. Tetapi pada masa itu sekarang konsil Barbossa sebut ke hadapan, kita agak seorang Sonic sekarang ini masih lagi belum tertangkap. Maima buka satu Feather Extract untuk membersihkan segala bentuk minion yang ada. Lord masih lagi utuh berdiri, tapi pertahanan mudah untuk dilakukan walaupun terpaksa untuk menggadaikan Inhibitor Turret di bahagian tengah. Barbossa memastikan turret yang terakhir milik pasukan Magnus menjadi milik mereka. Dan sekarang ini kering kontang dan seperti ibarat padang pasir, padang terkukur untuk Madness Esport. Tiada sebarang turret. Malah Sonic hampir saja untuk, bukan hampir dikorbankan, tapi damage yang besar daripada Anip sekarang ini. Kita lihat bagaimana pasukan Homeboys sentiasa mencari ruang untuk mereka masuk, lebih-lebih lagi untuk Barbossa dengan penggunaan flicker dan juga wall charge. Tapi ruang tersebut ditutup begitu rapi oleh pasukan Madness ketika ini. Pada saat ini, untuk Ye yang menggunakan Cho dengan itemization damage, saya kira hero ataupun strategi ini untuk Cho hanya boleh untuk dilaksanakan kalau anda berada dalam winning condition sahaja. Kerana di saat anda ada winning condition, pasukan musuh belum ada defense item yang mencukupi untuk menadah damage daripada Cho tersebut. Tapi bila enemy dah ada item defense,
damage daripada Chibi ke atas Yeyeye lebih tinggi daripada Yeyeye punya damage ke atas Chibi. Benar. I mean, perkara ini memerlukan ruang sebenarnya. Siapa yang dapatkan ruang itu terlebih dahulu, siapa yang mendapatkan inisiasi itu terlebih dahulu. Anda kata kalau Yeyeye dapat Jikundo dan Way of the Dragon terlebih dahulu sebelum Chibi boleh melarikan diri, dan mungkin Yeyeye boleh mendapatkan kill. Tapi again, Chibi menggunakan Lancelot, lihat bagaimana ketangkasan dia menggunakan puncture, menggunakan Tonros untuk melarikan diri. Sangat sukar untuk ditangkap. Jadi mungkin Yeyeye harus fokus kepada hero yang berbeza, dan paling mudah sekali nak dapatkan mungkin Sepat, sebab Sepat sentiasa berada dekat bahagian paling hadapan sekali bersama dengan Barbossa. Paling hadapan Barbossa ni tak cukup depan lagi ke? Saya rasa dia dah nak salah base dah dari tu. Tapi saya tak pasti. Masih lagi takut-takut untuk menyepak keluar Barbossa daripada kawasan selamat. Saya rasa tadi Barbossa dah paling out of position lah. Membuk tu bukan out of position. Tak tahu lah macam, saya sampai tak sedar. Dia ni enemy kan? Kenapa dia dekat sini ni? Sepatutnya damage yang cukup untuk pasukan Magnus hukum Barbossa tersebut. Tapi mungkin mereka untuk menyimpan segala bentuk skill set bagi komik pada Lord. Ibaratkan Sonic sekarang ni mungkin agak terlambat ataupun tidak. Sebenarnya Sonic dihalang oleh Sepat sahaja bersorangan untuk masuk ke dalam kaca bis tersebut. Dan kita lihat satu persatu stun Sepat terkena damage. Tapi Lord didapatkan oleh pasukan Homeboys dan terpaksa untuk Magnus ulang semula. Dan untuk sebenarnya dia sepatutnya melakukan flanking dengan lebih kerap, cuba untuk cari kemungkinan Anip ataupun Warlord. Tetapi perkara tersebut nampaknya berkali-kali gagal untuk dibuatkan oleh pasukan Madness Esports. Masih lagi belum nampak impak yang cukup eksklusif daripada Tak nampak keistimewaannya setakat ini. Mungkin ada sebab kenapa tak ada orang pernah buat setakat ini. Mungkin keberkesanannya tak mampu untuk dibuktikan pada hari ini. Namun Lord sudah pun mula untuk masuk. Serangan bakal dilakukan tapi Mali bakal tiba daripada bagaimana belakang. Dan pertahanan terus dilakukan oleh pasukan Madness. Madness sekarang ada Varian Strike lagi. Tapi mampukah ataupun cukupkah cancel sebenarnya Varian Strike tersebut. Dan kemenangan penuh 2 berbalas dengan 1 berpihak.